Pada malam ni IPD Cik Alam, kita menjalankan operasi Op Lejang khas bersepadu yang adalah berkonsepkan agresif policing ya, dan tindakan proaktif yang mana semua bahagian, semua balai dan tim-tim khas dalam IPD Cik Alam seperti trafik, narkotik, JSJ, JPJKK dan juga balai-balai, kita membuat operasi sepadu untuk kita membendung masalah kecurian kenderaan dalam daerah Cik Alam. Dan setakat untuk tahun 2020 ni, untuk bulan Mei sebanyak 156 kes dilaporkan untuk kecurian kenderaan. Dan pada malam ini kita telah membuat operasi dengan kekuatan lebih kurang 10 pegawai dengan 123 anggota untuk Op Lejang khas ini. Dan daripada ekoran daripada operasi ini juga, kita telah ada kejayaan pada pagi tadi yang mana tim JSJ di 4 IPD Cik Alam telah berjaya menahan beberapa suspek untuk kecurian motosikal lah, ya, yang mana kes ini telah berlaku di di kawasan Camp Rimbo Section 16 yang mana kita telah dapat menyelesaikan lebih kurang sebanyak 10 kes curi motosikal di kawasan pentadbiran Cik Alam berikutan dengan tertangkapnya beberapa suspek dalam kes tersebut untuk hari ini. Jadi operasi kita ini akan berlangsung sehingga hari Isnin dan kita akan berterusanlah untuk membuat operasi Op Lejang khas. Sebab untuk daerah Cik Alam ni, kebanyakan kes yang menyumbang kepada kejadian jenayah adalah kecurian motosikal.